Abang Yen, tanya Abang Yen, tanya Abang Yen. So hari ni kita nak main Truth or Dare. Tapi dare tu kita buat yang kita simpul lah. Malah lah nak gerak-gerak kan. Tapi hari ni kita guna botol je untuk apa orang panggil tu? Untuk jadi dia punya botol, spin the bottle lah untuk pilih. Tentang kalau awak yang pusing, jangan dibentikan sama siapa, awak yang kena tanya. Sama tu. Ha, itu. Okay, okay, yes. Please. Okay, okay. Okay, not true or dare. Saya pilih or. Tak boleh true or dare. Right? True, dare. Dare. Awak ambil botol ni, awak pergi ke Abang Yan. Buat macam... Abang nak minum? Alah, dua tangan. Dua tangan. Tadi kan dah cakap, aku cakap bagi je. Tak, dia pilih botol. Okay, next. Botol, campak. Untuk Muiz pula pusing. Aina! Aina! Kamu ketahuan. Terus ada. Terus ada. Okay. Kenapa kau tak nak pilih dia? Itu soalan dia. Kenapa kau ni Nazri sangat gaduh? Who is Nazri? Who is Nazri? Nazri is penolong tetap pengawas. Penolong. Which is very, very biased. First, kalau bak-bak yang macam apa tu, kalau nak suruh kelas diam tu, dia suruh saya yang diamkan kelas. Dia kan ketukkan, kau kan ketukkan. Diam, diam lah. Okey, lepas tu lagi. Nazrin lah dengar. Okey, lepas tu. Nazrin ni, waktu rehat, saya bertugas tau. Awak nak tahu tak awak pergi mana? Awak pergi jumpa cikgu, cakap tolong. Lepas tu, dia marah saya kalau saya tak bertugas. Weh, lama simpan ni. Saya simpan tau. Tolong take note, take note. Ambil lah awak. Ria. Tanya Ria. True. Okay, go Aina. Tanya apa? Okay, kenapa kau minat gimnastik? Saya minat gimnastik since I was 5. Saya macam just nak lompat-lompat je. Saya just macam nak lompat-lompat je. Wow. And I want to pursue my dream to go to the internationally. Okay, Raya. Spin the bottle. Takkan yang tu? Tanya Kak Syah. Kak Syah, throw on there. Okay, true. Kenapa akak kerja kat sini? Oh. Uish. Kenapa akak kerja kat sini? Okeylah, akak tak adalah cakap masa daripada dulu akak minat Bintang Kecil ke apa tak. Kita orang buat YouTube Bintang Kecil ni pun baru juga. Time tu akak kerja kat sini sebab time tu akak intern. So intern, akak start dengan edit-edit video dulu, tengok macam mana yang ada konten. Lepas tu ada peluang kerja kat sini, so akak ambil kat sini. Mulalah munculnya muka-muka akak dekat Bintang Kecilnya setiap video lah. Okay. So is it my turn? Yeah. Jaga-jaga siapa yang kena. Awak. Okay. Hanzala. Tengah-tengah. Tak ada Hanzala. Okay, yeah, Hanzala. Truth or dare? Dare. I dare you to take the truth. boleh. Akak dare Hanzala lawan mata dengan Aina. Kena pandang. Dare, awak yang pilih dare. Kenapa saya juga? Siapa pandang tempat lain dulu, dia kalah. Senang nak pandang. Siapa yang kelip dulu kalah. Okay, ready? 3, 2, 1. What? Pernah nak kata dengan Hanzala? Okay, Hanzala pula. Tak boleh lah. Easy. Tanya. Nak true ke dia? Saya dia. One more. Abang pusing. Okay, Raya. Okay, Hanzala tanya Raya. Bukan kau dia. True dia. Hanzala tanya. True dia. Terus on dia. Aina. True dia. Okay, takut je dia. Awak jangan jauh, jangan lari. Nazrin suka. Nazrin suka apa? Nazrin suka apa? Dia suka makanan. Manalah aku tahu. Dia suka makanan. Dia suka makan-makan ni. Bolehlah. Okay. Aina pusing. Okay, Aina pusing. Bagi kena Muiz pula. Insya Allah. Apa?
Abang Yen lah. Ah, Abang Yen. Alah. Abang Yen ke Muiz? Abang Yen ke Muiz? Abang Yen lah. Usam. Oh, Usam. Abang Yen. Aku kalah. Okay, Ayin nak tanya Abang Yen. Aduh. Abang Yen suka. Oi, pilih lu. Tidak boleh. Kita ni ada beradik lah. Oh, ada beradik. Abang ada girlfriend tak? Oh, ya, abang mesti adil lah. Muka macam ni takkan tak ada girlfriend. Okey. Banyak je soalan. Satu je soalan. Satu je nama tak boleh. Ya, abang mesti. Kalau saya dapat, saya akan tanya. Okey, dia tu. Wajar, wajar. Ah, okay, Aina nak true ke dare? Senang kan? Soalan pun senang kan? Okay, true. Okay. Alah, ada dua je. Okay, bagi tiga sebab. Bukan bagi tiga sebab. Bagi tiga benda yang Aina suka pasal Azal lah. Okay, ni sebab dia dah jadi apa? Eh? Sebab okay. Kalau dia dah jadi enam lagi annoying. Okay, okay. Satu. Yang dua suka. Dia pandai main chess. Pandai kot. Tak tahulah. Saya tak tahu pandai kot. Okey, bolehlah, bolehlah. Nasib baik. Soalan apa selamat dia bagi tu. Okey, boleh. Go. Ush. Awak. Itu ke dare? Terus ke dare? Bila masa aku dah? Dare, dia nak dare. Dare. Kau cakap kat Ria. Ria, kau cantik dah. Kau ni pandai lah. Kau adalah pengawas tercontoh di sekolah. Go, tiga benda. Cantik, pandai. Contoh. Yang mas contoh. Tukar cantik tu ke benda-benda lain lah. Tak boleh. Awak pilih dia. Cepat. Wah, saya pilih true je. Tak boleh. Ni kena buat juga. Kena buat cepat. Go. Susah. Eh, dah kalah lah. Tak ada. Silahkan aku menang. Betul. Kau baik pandai lah. Cepat. Kau tercontoh. Cepat weh. Suruh. Terima kasih. Yeay, aku dah cakap lah. Tak ada. Dia yang pandai. Dia yang pengawas contoh. Okay. Pusing. Okay, Muiz. Okay, Muiz. Okay, Muiz. Okay, Muiz. Last. Sebagai penutup. Belok, Abang Yen. Okay, aku tahu. No! Belok je lah. Don't forget to like, follow, and subscribe to Bintang Kecil.